Siapa sekarang tengah batuk? Komen 3 ada tak? Dah bertahun saya batuk. Tak apalah, saya tunjuk ringkas lah tuan-puan. Ambil minyak First letakkan di bahagian dada. Letakkan di bahagian dada dulu. Ni tulang selangka Kita letak satu tapak tangan, itu untuk kita urut. Letakkan minyak dulu. Okey, letak minyak dulu. Semua kena ada minyak lah tuan-puan gunakan hujung jari, tekan macam ni. Tekan dulu, tarik. Tekan, tarik. Tarik serong, tarik serong. Tekan dulu, baru tarik tau. Lagi perempuan sama. Tekan dulu, baru tarik. Saya demo atas baju. Tuan-puan kena urut atas kulit tau. Siapa yang ada masalah batuk ni, biasanya dia akan pedih sangat dekat dada. Dia macam biji-biji. Bila tekan tu, macam tak nak tekan je, tapi kena tekan jugalah sebab dah batuk. Okey, tekan macam tu. Buat kanan kiri. Urut betul-betul saya nak anda urut betul-betul. Jangan rushing lah. Tekan tu biar sampai. Muka macam mana pun tak apa. Yang penting tekan dapat. Okey, cuba komen skala sakit. 1, sakit sikit. 10, sakit sangat. Anda berada pada skala berapa? Tak batuk tapi sakit. Kenapa? Sebabnya dada ni, dia adalah point untuk batuk. Tapi bukan batuk saja. Dada ni ada point untuk belikat. Dada juga point untuk pernafasan, sesak nafas, semput. Dada juga point untuk bahu. Kalau bahu lenguh ke sakit, dia akan efek juga dada. Okey. So, urut dulu bahagian ni. Berapa lama nak urut? Yang paling bagus anda urutlah sampai anda rasa sakit semakin berkurang. Itu paling bagus lah. Tapi kalau nak capai yang tu, dia lama sikit. Saya silap 10 minit, 20 minit, 30 minit pun boleh jadi. Tekan je tuan-tuan. Kalau bahu lenguh, dah pernah operate, tengok video saya yang sebelum ni. Ikut video saya yang sebelum ni. Tekan. Okey, teruskan. Teruskan. Buat kiri kanan. Okey, sekarang ni sapukan minyak dekat bahu Tekan, tarik ke depan. Berapa orang yang ikut saya ni? Tadi nombor tak ramai yang komen nombor. Sakit, rupa sakit juga Tekan, tarik. Tekan, tarik. Sebelah kiri sakit, G-board. Letak minyak, tekan, tarik. Tuan-puan, tekan kuat sikit cari bahagian sakit. Siapa yang batuk, sebenarnya poin yang saya tunjuk tu anda akan sakit. Kalau saya tunjuk poin ni, anda tekan tak sakit, anda tekan tak sampai, itu je jawapan dia. Kalau anda batuk, anda tekan memang akan sakit. Tuan-puan komen nombor untuk bahu, berapa skala sakit. Komen nombor. Kalau 1 tak sakit, 10 paling sakit. Komen nombor masing-masing. Takkanlah 10 orang dia follow ikut malam ni. Dan kode warna 10, Mi 3, 7, 5. Memang sepatutnya anda akan rasa sakit sebab anda akan batuk. Ini semua poin batuk. Okey. Kalau kat rumah anda ada shower panas, lagi bagus tau. Lagi senang. Mandi air panas tu. Siram dekat belakang, dekat dada. Tapi memang sakit lah. Bila anda dah batuk, perempuan ni akan jadi sangat sensitif. Bila tekan sakit, kena air panas, dia pedih lain macam. Macam tu lah. Okay, ni 2 poin. Ada lagi poin dia. Tak apa, saya ajar lebih sikit lah. Okay, urut dulu bahu ni. Urut dulu. Nanti saya tambah lagi sikit. Tak batuk, cuma sakit tengkuk. Sakit tengkuk, tengok video dekat VTT saya, TikTok saya. Saya baru ingat beberapa hari lepas je, sebelum saya letak video tu. Sakit bahu kena buat macam mana? Ya Allah. Tak sempat lah cover semua puan. Okay, sekarang ambil kanan, letak macam ni. Tolak siku. Tolak tolak. Siapa ada minyak RG, siapa kat minyak RG sini? Tekan-tekan. Tekan-tekan macam ni. Tekan-tekan. Siapa yang batuk, belikat antara poin yang sangat penting. Saya ulang balik Siapa yang batuk,
Bahagian belikat atau belakang ni antara poin yang sangat penting untuk anda urut. Jadi sesiapa yang tak boleh tekan, minta orang lain tekan. Kalau ada orang lain tekan lagi bagus tau. Sebab saya buat macam ni, kenapa? Sebab ni kita boleh dapat. Tapi kalau ada orang lain boleh tekan, minta dia tekan tepi tulang belakang. Ni tulang kat tengah kan? Dekat kiri kanan ni ada otot. Minta dia tekan daripada pinggang ke, daripada mana lah, pinggang lagi bagus. Tekan, tolak ni atas sampai ke bahu ni. Yang tu sangat bagus. InsyaAllah anda akan lega batuk tu, mudah tidur. Kalau kahak pun insyaAllah senang keluar. Tapi sebenarnya dada pun kena urut lah. Dada kita boleh capai, belakang susah sikit. So kalau orang lain boleh tekan, lagi bagus. Okay? Saya rasa macam dah cukup kot. Kalau nak extra point, ambil point ni, sapukan minyak kat sini. Okay, gunakan 4 jari, tekan, tarik, lepas tu bawah sikit. Okay, bawah sikit. Tekan betul-betul. Tuan-puan, saya buat demo, anda tekan betul-betul. Tekan dia kena dalam sikit. Dia bukan main gosok je, bukan, dia kena tekan dalam sikit. Dia akan rasa pedih lah. Sakit tak? Sama-sama ubah. Tuan-puan, sakit tak? Pedih tak bahagian ni? Kalau sakit, pedih, tolong komen S. Sakit tak bahagian tu? Pedih tak bahagian tu? Pedih sakit, yes. Kenalah poin dia tu. Okay. Tak sampai. Okay, tukar sapukan minyak sini. Tarik sini pula. Urut betul-betul tuan-tuan tekan tu dia kena masuk dalam. Kita bukan nak urut luar, kita nak tekan yang dalam tu. Sakit mendalam. Bagus. Tapi rasa lega, alhamdulillah. Okey, kalau anda ada masa yang panjang sikit, anda repeat balik. Tekan balik dada, tekan. Tak apa, sakit tahan sikit. Nanti saya bagi petua sikit. Kat belakang sikit saya bagi. Extra. Walaupun saya dah ngantuk lah, tak apa, saya tolong. Kenapa pedih? Itu tanda keradangan. Okey, tekan bahagian ni. Anda repeat balik siapa yang ingat. Dada, bahu, tekan je. Mana yang sakit? Lepas tu belikat, tolak siku ni, tekan. Buat kiri kanan, rusuk. Ulang. Boleh ulang sambil saya cerita. Budak 5 tahun boleh ke? Point sama je. Cuma tekanan tu sesuaikan dengan kemampuan dia lah. Okey, sekarang saya nak masuk petua sikit lah. Nak masuk mana dulu Pemakanan sama macam tadi Pertama, tepung gandum elakkan, minuman berkafein, gula putih, makanan proses, mi segera tolak tepi. Kalau tidak, ya Allah, susahnya nak baik. Anda makan makanan yang blok anda daripada sembuh. Patut anda fikir, macam mana aku nak sembuh? Tapi anda makan makanan yang blok anda daripada sembuh. Tapi anda fikir macam nak sembuh. So bila macam mana tu nak buat? Makan apa? Makan macam biasa, nasi sayur lauk, simple. InsyaAllah cepat baik. Tumpuan petua Nombor 1, masa tidur jangan pasang aircon. Saya tak boleh tidur lah tak ada aircon, nanti peluh. Tak apa, kalau tak boleh tidur tak ada aircon, anda pasang pada suhu yang anda rasa just untuk boleh tidur, tapi bukan sejuk. Bila anda tidur dalam keadaan sejuk, batuk akan lebih teruk. Okey? Bila anda tidur dalam keadaan sejuk, batuk tu lebih teruk. Nanti malam kok batuk, habis semua terjaga. Jadi masa tidur tu anda ambil suhu yang biasa je lah. Sekadar suhu bilik, boleh tidur je. Kalau terpaksa asing, tidur asing lah. Kalau ada orang nak kena sejuk, anda pula tak boleh sejuk. Family kan, anda mungkin kena tidur asing dulu sekejap. Yang kedua, apabila anda kena batuk yang teruk, anda macam dah give up sikit, anda boleh mandi air panas. Siapa yang ada shower, panas kan? Buka je suhu panas, anda mandi. Siram belakang dada, mandilah lama sikit, mungkin 10 minit, 15 minit, 20 minit, lama sikit. InsyaAllah anda akan makin lega. Okey? Lepas tu,
Okey, kalau anda amalkan urutan tadi, sepatutnya anda bila anda batuk, kahak akan senang keluar. Ada tak yang kat sini lepas dah amal urutan yang saya ajar tadi, bila dia batuk, dia kahak dia senang keluar. Kahak tu jangan telan tau. Kalau anda telan, batuk tu pun susah juga nak hilang. Bila kahak tu keluar, anda ludah. Walaupun renyah sikit, biasakan ludah. Upah senang keluar kahak. Siapa yang macam susah nak bergerak ke sana sini, macam letih asyik nak bangun ludah je. Okey. Anda sediakan bekas lah, bekas ke tu sampah kecil ke letak kat tepi katil. Jadi bila batuk, ludah kat situ lah. Tak payah nak pergi ulang alik dapur apa semua kan. Saya rasa cukup setakat tu. Okey tuan-puan. Okey ke tak okey? Okey tak tuan-puan? Siapa yang rasa batuk dia lega sikit? Ada tak? Jujur lah, tak payah tipu. Kalau tak okey tak apa, cakap tak okey je. Siapa yang rasa lepas urut tadi ni, rasa macam batuk dia ada lega sikit? Kalau lega, komen lega. Lega ringan lega ringan, Alhamdulillah. Saya tak kata dia akan sembuh terus, tapi adalah perubahan sikit. Ini kan amalan, takkanlah buat sekali baik terus. Lega, Alhamdulillah. Boleh ke asma dan berkahak, insyaAllah dia boleh bantu. Botol baru, betul-betul ni botol baru. Okey tuan-puan, saya dah ngantuk lah. RJ